Yang Mohamad semua, sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan lisan, bagi jawab lisan pada hari ini. Terima kasih, Lialian Mohamad semua. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul. Tuan Yang di-Pertua, bahawa menurut Peraturan Mesyuarat 90 Sub 2 dan dengan persetujuan Tuan Yang di-Pertua, saya mengemukakan usul untuk merentikan kuat kuasa peraturan mesyuarat 6, iaitu bagi menangguhkan pemilihan timbalan Yang di-Pertua Dewan Rakyat seperti perkara nombor 1 yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat dan usul-usul hari ini ke mesyuarat kedua yang akan datang. Ada yang menyokong? Yang di-Pertua, saya mohon menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Ahli-ahli Yang Berhormat semua, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi, hendaklah disetujukan. Ahli-ahli Yang Berhormat, yang bersetuju sila kata bersetuju. Yang tidak sila kata tidak. Semuanya bersetuju, maka usul disetujukan. Terima kasih.